Suara gentar sikit. Buat baik dibalas koko. Dia sebenarnya lain kan? Betul lah, sama. Apa masalahmu, kami sedia membantu. Tipu padimaku. Jangan nangis kat sini. Buat baik dibalas koko. Nyanyi sama-sama. Apa masalahmu, kami sedia membantu. Gopal. Okeylah, saya jadi dua gopalan. Go. Kau sebelah kisah si cepat aku tak. Kulitnya hijau, kepalanya botak. Dulu dia jahat dan sangat bencana. Sekarang dah jadi baik macam mana? Bila masa kau dah jadi baik? Hei adudu, apa khabar aku? Kan kita orang dah janji nak bantu. Kita karamai rasa satu siku. Selamatkan promisi bunga di bakul. Oh, betul lah apa kau cakap tu. Nasib baik kau mengingatkan aku. Nak dapatkan balik nombor kesayanganku. Perut tunggulah mereka sudah setuju dah bantu. One more time. Tim bunga di bakul. Buat baik dibalas koko. Apa masalahmu, kami